Allahu Akbar. Jika ditanya kepada aku, siapa insan yang paling istimewa dalam hidup aku? Aku akan jawab, ibu. Nurul Hidayah. Ya, cikgu. Muhammad Yusof bin Syamsuddin. Tak datang, cikgu. Waalaikumsalam. Aku tidak mampu belikan kasut mahal untuk ibu. Aku juga tidak mampu belikan jam tangan untuk ibu. Yang aku ada hanyalah kudrat kecil dan keikhlasan hati. Saya tak nak duit, Pak Tua. Saya nak buah dan daun durian Belanda ni je, Pak Tua. Boleh? Buah yang teristimewa, wahai ibuku, Nur Salbiah binti Majid. Maaf kau, Sok. Kerana sebelum ni, Sok malukan ibu. Yusof banyak ponteng sekolah. Tapi Yusof ikhlas nak bantu ibu. Yusof nak cari kau bantu ibu. Yusof sayang ibu. Dari Ananda, Mama Yusof bin Syamsuddin. Semua orang cari produk berasaskan durian Belanda. Kalau anda cari, jangan lupa jenamanya ialah Adra, produk yang saya keluarkan hasil daripada ladang saya. Nak dapat kat mana? Dapatkan di toko-toko jamu ataupun kedai-kedai berhampiran. InsyaAllah ada. Kalau nak beli online pun boleh juga. Beli di www.rosham.com. Adra, produk keluaran Rosham.